Baik, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan kongsikan berkaitan bagaimana kita nak buat. Contohnya bawah ni kita buat slide. Okay, contohnya slide apa-apalah. Ataupun di bawah ni kita nak memperkenalkan cikgu-cikgu kita. Ke atas ni pengetua guru besar. Okay, jadi kita akan buat slide di bawah ni. Okay, slide tersebut kita akan agak lah berapa saiz. Jadi kita akan gunakan snip window. Setiap window yang terkini ataupun window 10 dia ada snipping tool. Jadi kita akan type lah snipping tool, SNIP. Klik snipping tool, kita buat new dan kita ambil ukuran saiz. Contohnya kita nak ukuran saiz di bahagian ni. Okay, kita save dan kita letak di desktop. Capture, yes. Okay, size kita akan lihat pada size nya dulu. Okay, ini adalah capture tadi. Okay, berapa kali berapa properties nya okay, kalau kita lihat properties di bahagian detail 315 kali 243. Okay, sekarang ni saya akan gunakan PowerPoint ataupun kita panggil apa, Google Slide. Salah satunya kita boleh gunakan Google Slide lah. Masuk dalam Google, pergi bahagian Google Slide. Ni slide. Dan size tu kita akan ubah mengikut size yang kita perlulah. Okey, contohnya kita nak buat barulah, senang. Klik blank. Blank dan kita ubah size. Okey, contohnya yang ini untitled presentation ni kita buatlah slide guru contohlah. Okey, dan kita akan ubah format dia. Ni kita boleh pangkar format, klik format. Format ke apa? Saya tak ingat eh. Fine. Page setup bawah, dia ada bawah dah. Page setup, widescreen kita buat custom. Okey, tadi kita nak dalam bentuk apa eh? Pixel, pixel 315 kali 243. Okey, dalam bentuk pixel 315 kali, tak ingat, 243. 243. Klik apply. Kita nak tak perlu besar. Kalau kita tengok pada ni kecil je sebab kita nak letak pada pada ni ruangan ni. Okay, slide guru. Jadi kita akan masukkan gambar cikgu lah. Contohnya gambar cikgu yang pertama. Yang lain ni kita boleh buang lah. Okay, insert. Kita akan ambil gambar. Contohnya picture. Insert image. Okay, kita boleh upload daripada komputer ataupun daripada drive. Okay, saya akan buat contohnya yang ni yang daripada komputer lah. Lepas tu saya buat daripada drive. Contoh. Okey, contohnya okey, klik open. Okey, kita boleh besarkanlah. Okey, susun. Kemudian insert yang kedua. Kita insert dulu new slide. Slide yang kedua ni. Oh, kalau nak senang, kita ambil yang blank. Insert slide, new slide. Ctrl M lah. Oh, masih ada. Delete je lah. Insert yang baru. Okey, saya ambil satu lagi gambar. Upload juga contoh. Okey, klik open. Letak je. Okey, yang kedua. Insert lagi new slide. Dan yang ketiga, saya buat tiga cukup kot. Insert image, upload. Okey, contoh lah. Okey, yang ni dah penuh dah ni.
Okey, saya buat contoh 3 je lah. Okey, belakang background kita boleh tukar. Contohnya dia ada format, klik format. Tak boleh eh? Change background. Dia ada slide, change background. Kita nak backgroundnya, klik change. Contohnya kita nak warna apa? Gradient lah. Klik gradient. Okey, contoh warna biru. Done. Tak apply semua tadi eh. Slide tadi, change background. Ataupun image, ada theme, add to theme. Okey, semualah. Klik done. Okey, yang ni warna putih. Sepatutnya tak ada warna lah. Ni pun ada juga ni terlebih. Okey, seterusnya kita akan jadikan dia sebagai transition lah. Klik transition. None tu kita tukar lah. Contohnya dissolve ataupun flip, cube dan sebagainya. Okey, dah kita klik apply to all slide. Klik apply dan kita boleh tengok lah. Contohnya kita klik present. Dia akan play. Kita boleh auto play ni. Okey, saya akan buat setting auto play. Setting. Langkah dulu. Auto play. Okey, okey. Kita pergi bahagian file. Dan kita akan publish to web. Klik publish to web. Okay, every 3 second at once. Okay, kita boleh setting ni. Start slideshow dan restart. Dan kita boleh publish dia. Klik publish. Klik OK. Okay, ini adalah link. Link yang kita nak letak dalam apa? Dalam dashboard kita. Kita copy. Klik copy dan kita masuk dalam dashboard lah. Okey, kita akan ambil embed, klik edit. Dan dia ada bahagian tepi ni, dia ada embed, URL embed. Klik dan kita susun lah. Contohnya kita nak letak di sini. Okey, external content, paste je yang kita copy tadi. Okey, dah paste. Okey, kita boleh tengok lah. Kita klik view, dia akan bergerak lah. Contohnya kita nak tutup yang slide dan sebagainya, kita boleh gunakan shape. Okey, contohnya saya akan klik edit, saya akan ambil shape lah. Okey, ni shape, klik rectangle. Okey, yang ni kita boleh ambil shape lah. Okey, yang ni kita akan gunakan, kita panggil apa? Saya kecilkan sikit. Kalau tak nampak, kita kecilkan sikit. Okey, yang ini kita gunakan transparent. Klik background transparent dan kita nak ada border shadow. Kemudian kita nak ada garisan tepi. Contohnya garisan kita nak warna hitam. Klik warna. Okey, tukar ketebalan dia kepada 5 dan kita boleh tarik ni. Okey, contoh lah. Contoh, bila kita klik view, okey, dah ada paparan ataupun kita panggil slideshow. Kalau yang ni nak tutup pun boleh lagi ni. Contohnya tak nak ada slide satu eh. Kita klik edit. Kita akan masukkan perkataan. Contohnya teks, kita type je atas ni. Highlight. Dan kita type contohnya warga, warga sekolah. Ok, tak nampak kan, highlight, centerkan dia. Dan kita akan letak background lah. Contohnya background kita purple ataupun hijau. Ok, dia akan tutup slide tadi yang play dan sebagainya. Ok, contohnya saya buat 16. Dan kalau kita tengok tinggi ni, kita nak center, dia ada bawah top 8, kita tambahlah contohnya kepada 10 ataupun kepada 11. Kita tengok pergerakan dia. Okey, dah cantik.
boleh bold dan sebagainya. Okey, dan kalau kita tengok, ada cantik lah warga sekolah, dan di bahagian atas ni ada slide. Sama lah kita nak letak. Contohnya kalau panjang, kita nak letak bawah ni ada slide, paparan cikgu, paparan bangunan, persekitaran sekolah dan sebagainya. Perkataan-perkataan kita boleh gunakan slide, Google Slide. Boleh tampal, tak ada masalah. Kalau kita tengok, dia transition ni bergantung pada kita lah. Contohnya tadi kita buat dalam bentuk cube. Ini bentuk cube. Kita boleh tukar kepada bentuk lain. Okey, sekian untuk perkongsian kali ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.